Pertubuhan Badan Khairat Kematian Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia telah diluluskan oleh Jabatan Pertubuhan Pendaftaran Malaysia pada 6 Mei 2020. Matlamat Badan Khairat JPJ Malaysia adalah untuk meningkatkan kerjasama dan membantu sesama ahli menghulurkan bantuan kewangan apabila berlaku kematian kepada ahli dan tanggungannya. Keahlian terbuka kepada semua kakitangan kerajaan yang berkhidmat di JPJ Malaysia. Taraf keahlian kekal walaupun ahli berpindah, bertukar jabatan dan bersara selagi mana yuran bulanan dibayar. Bayaran sumbangan hanya diberikan jika berlaku kematian ke atas ahli atau tanggungan yang didaftarkan. Bayaran sumbangan apabila pertama kematian ahli adalah sebanyak RM10,000 Malaysia. Kedua, kematian isteri atau suami RM5,000 Malaysia. Ketiga, kematian anak atau anak angkat RM500 Malaysia. Keempat, kematian ibu bapa dan ibu bapa mertua RM500 Malaysia. Dan kelima, bantuan belanja pengebumian RM250 Malaysia. Adalah amat penting untuk kita semua mempunyai tabungan khairat kematian. Marilah sama-sama mengambil peluang ini menyertai Badan Khairat Kematian Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia demi kebajikan diri serta keluarga.